Assalamualaikum. Hari ni saya nak buat unboxing mystery boxes yang saya beli dari website Nearndear. Baru-baru ni Nearndear Korea, dari Korea lah. Nearndear tu satu kedai dekat Korea lah. Dia ada buat satu event free shipping plus mystery box sempena event apa entah. Dan satu kotak tu harga dia dalam $40. Harga dia tu $40 ke dalam Korea? Alamak, pening. Macam tu lah. Dia satu kotak tu biasanya harga dia dalam $40, tapi disebabkan dia ada buat event, jadi harga dia tu turun kepada $9.70. Dan kalau convert pada duit Malaysia, jadi harga dia tu dalam RM40 kita. Dan satu barang dalam kotak tu, satu kotak mystery box tu, harga dia menjanjikan produk sebanyak RM200. Produk yang bernilai RM200 lah dalam kotak tu. Jadi saya pun terliur lah nak beli sebab yelah kita bayar RM40 je kan, lepas tu free shipping lagi. Tapi dalam barang tu kita dapat RM200. Itu saja. Jom kita unbox. Mula-mula sekali saya tak pandai tahu nak beli sebab saya tak reti nak guna PayPal. Lepas tu saya suruh kawan saya Dayang tolong belikan untuk saya. Saya bayar kat dia lah sebab saya tak pandai guna PayPal. Jadi saya pun belilah satu ni. Terima kasih Dayang tolong belikan untuk saya. Dan dia datang dalam kotak macam ni. Lepas tu saya geram sebab dia murah kan. Bagi saya lah dia murah lah sebab kita bayar RM40 tapi kita dapat barang harga RM200. Jadi saya pun tada! Saya beli 3. Kotak ketiga. Jadi dalam biasanya kalau dapat dalam kotak ni dia dah bagi tahu awak akan dapat produk yang berharga dalam RM200 dan setiap kotak anda akan dapat 3 benda tetap, 3 produk tetap, iaitu 2 keping sheet mask dan juga 1 wet wipes. Jadi setiap kotak tu akan ada wet wipes dengan sheet mask lah. Satu lagi tisu kapas. Tada. Dia bungkus macam ni. Jadi produk pertama yang saya dapat ialah Misha Time Revolution. Sekejap kapas. Macam ni rupa kapas dia. Misha Time Revolution Cotton Pad. Kemudian ini benda yang anda semua orang dapat, iaitu wet wipes dari Nearndear 99.9%. Tisu. Saya dapat sheet mask popcorn, honey butter popcorn sheet mask dari Apieu. Kemudian Derma L Mask Zone 2-way Solution. Wow, cute-nya. Cute kan? BT21. Pulang K-pop
Ni mesti dia collab dengan Witty Cosmetic kan. Oh wow, cantik comel. Dan bila awak buka, saya rasa ni eyeshadow boleh lah. Saya tak oh, yang ni lawa. Tu nampak tak? Ni yang ni. Dan kemudian yang ni. Boleh lah. Tak expect tinggi pun sebab biasanya K-beauty punya makeup dia pigment dia tak strong sangat. Jangan lupa sanitize tangan anda. Kemudian, oh wow, apa ni? Peachc. Peachc Beauty by Peach. Peachc Honey Peach Glow Cushion. Kod 02 beige. Nasib baik saya dapat kod 02 beige sebab kalau dapat light matilah. Dah lah kod dia orang. Yelah, kod cushion semua cerah-cerah kan. Cantiknya. Oh, cute, so cute ni. Boleh tak saya tak nak buka? Sebab tak nak buka. Kemudian last kali, oh itu saja. Last kali saya dapat mood MLBB Velvet Tint Baby Raspberry M08. Cantiknya warna dia. Warna dia macam ni. Lawa tak? Lawa tak? Okay, itu saja. Jadi kita dapat berapa? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Saya dapat 7 barang. Dan capai ke 200? Tak tahu, nanti saya pergi cek balik harga dia dan saya akan tulis dekat atas Kemudian kotak kedua. Apa agaknya saya dapat Harap-haraplah saya dapat barang yang lain pula. Tolonglah dapat barang lain. Tak nak sama. Tolong. Okey, sama macam ni. Dan macam biasa anda akan dapat Misha cotton pad Misha. Kemudian repeat dapat wet wipes, popcorn. Oh, memang dia bagi cik mas sama je. Kemudian cik mas sama je. Saya akan dapat lain dah. Okay, saya dapat peachc. Oh, macam nama sama. Saya dapat peachc juga, iaitu peach cotton blusher. Ni warna peach coral gitu. Lembutnya. Wow,
Wah, lembutnya. Wow. Kemudian saya dapat brand sama juga. Mood MLBB Velvet Tint sama kan? Tapi yang ni saya dapat kod M09 Ruby Chocolate. Ruby Chocolate. Oh, ni warna dia yang tadi tu dia macam shocking pink sikit kan. Yang ni dia muted sikit, muted pink. Yang ni dia nak purple sikit. Tu. Kemudian last kali dapat One Day One Drop Real Scintilla Ampule dari Etudehouse. Produk untuk soothing agaknya. Wow. Kandungan dia Centella asiatica extract tu dalam ingredient yang kedua. Jadi maknanya produk ni memang betul-betul untuk soothing lah, sebab yelah, agent soothing dia betul-betul ingredient yang kedua kan. Ini dia Real Scintilla Ampule. Saya tak nak buka, boleh tak? Sebab saya tak bercadang nak pakai lagi dalam masa terdekat ni. Jadi apa saya dapat untuk kotak kedua? Saya dapat blusher. Ni dia tu. Ya betul lah, saya dapat 7 juga. Tapi mungkin yang ini harga dia lebih sikit sebab sebab skincare biasanya mahal sikit. Tadi tak ada skincare kan? Kotak tadi tak ada skincare. Okay. Boleh lah. Nanti saya letak harga dia berapa. Kotak yang ketiga. Kotak yang last. Sedihnya. Saya harap saya dapat brand yang lain kali ni. Tolonglah dapat brand yang mahal-mahal. Tolong. Okay, jom kita unbox. Sama macam biasa, dia packing macam ni. Jadi sama macam biasa, anda akan dapat kapas dari Misha, wet wipes, memang semua orang dapat sheet mask ni. Okay lah, tak ada variety. Dan kemudian, wow, saya dapat Hershey X Etudehouse. Kan hari tu kan Hershey ada collab dengan Etudehouse kan. Tapi saya tak beli langsung produk daripada collab ni sebab entahlah, banyak eyeshadow Etudehouse yang saya rasa saya tak pakai sangat. Jadi bagi saya produk Etudehouse biasa je. Okay, sayangnya nak buka. Buka lah Powder Rouge Tint Almond Choco. Sayang kan packaging dia lawa macam ni. Wow, matte. Rasa matte feeling tu. Macam ni. Saya dapat kod BR402 Almond Choco. Wow, bau coklat. Sedapnya bau. Inilah dia. Lawa tak? Wow, bau coklat. Wow. Okay, kemudian saya dapat another repeat peachc cushion. Tapi yang ni kod sama, kod beige. Sebenarnya saya tak pakai sangat cushion, jadi saya tak excited sangat dapat cushion. Tak apalah. Dan kemudian last kali, sedihnya dah last, saya dapat apieu
calamansi cream. Calamansi sejenis buah-buahan Ingredient of Cetrophotronella macrocarpa fruit extract derived from nature help to make dull skin bright. Kenapa dapat apieu? Nak brand lain. Kenapa? Sebab apieu ada juga brand produk dia yang jadi cuma brand apieu kebanyakan yang murah sikit. Okay, ini dia. Saya tak nak buka sebab saya tak bercadang nak pakai lagi buat masa sekarang ni. Jadi untuk brighten the skin. Okay lah, yang ini pun sama. Saya dapat 7 barang. Capai kot 200 sebab Hershey punya liquid lipstick tu pun dah 50 lebih macam tu. Dia biasanya liquid lipstick Etudehouse 30 lebih. Jadi 30 lebih campur dengan krim tu, campur dengan cushion dah 100.5 kan. Betul lah 200. Okey lah. Apa pendapat saya? Saya suka mystery box sebab kita akan saya suka mystery box sebab kita akan dapat saya suka mystery boxes sebab kita akan dapat produk yang kita takkan terfikir pun untuk beli, tapi bila kita try rupanya produk tu best. Jadi saya suka produk mystery boxes sebab itulah. Tapi kalau anda seorang yang tak nak membazir dan anda rasa kalau macam anda ni berkulit sensitif ke, sebab biasanya kalau kita kulit sensitif dapat produk yang pelik-pelik, mesti kulit kita tak boleh terima kan. Tapi saya kulit kering, jadi saya tak apa kalau dapat produk macam-macam pun. Cuma saya sedih lah sikit sebab saya dapat produk yang sama, banyak yang sama. Sebab saya tanya kawan saya seorang tu dapat Innisfree, seorang lagi tu dapat Pony Effect. Jadi diorang dapat lain-lain tau. Saya dapat sama padahal saya beli 3. I'm quite underwhelmed. Jadi saya rasa berbaloi ke tidak beli? Berbaloi, cuma tak dapat apa yang kita nak. Expectation saya tinggi tau. Tapi bila dapat produk yang macam ni quite sad. Tapi tak apalah. Okeylah, itu saja. Terima kasih kerana menonton. Oh ya, kalau awak tahu brand apa ataupun website apa yang ada buat produk mystery boxes, bagi tahu saya tau. Sebab saya berminat. Okeylah, bye bye.